Oke, arahan saya kepada peguam-peguam parti, mulakan proses itu hari ini dengan menghantar notis tuntutan. Notis tuntutan biasanya standard, tiga perkara. Tarik balik, mohon maaf atau membayar ganti rugi. Amount itu akan dibincangkan di kalangan panel peguam. Ya. Dan saya akan hanya diberikan maklum balas pada lewat petang nanti apabila mereka menyerahkan notis kepada calon terbabit. Terima kasih. Urusan-urusan teknikal itu akan ditentukan oleh peguam. My standard instruction to our party lawyers is that start the action today. Saya akan melakukan. I'm talking to party lawyers, Siva Rasa, and then we will he will lead the legal team, which of course will involve also our lawyers from Penang. From Penang, yeah. Yeah. Itu itu. So what is the evidence? What is the evidence? The CD. Yeah, can we have the CD or a picture and all that? Okay, we will only respond accordingly. But as of now, arahan kita kepada peguam ialah hari ini menghantar notis kepada beliau untuk sama ada menarik balik, meminta maaf ataupun bayar ganti rugi. Itu standard. So untuk perkara yang tidak ada asas, tak ada siapa pun boleh verify, maka itu kita pulangkan kepada beliau. Saya nak tekankan, Parti Keadilan Rakyat tidak akan sama sekali distracted dengan mana-mana calon lain dalam memberikan tumpuan kepada kempen yang tinggal 5 hari saja lagi. Okay. Tumpuan kita ialah berjumpa seberapa ramai pengundi di penanti, dan kita bercakap mengenai polisi-polisi Parti Keadilan. Kemarin tentang 5 agenda calon. Hari ini kita bercakap tentang 3 polisi kerajaan negeri. Kita mengulas tentang isu nasional dan tentang isu calon bebas. Kita telah pun mengarahkan peguam untuk mengambil tindakan selanjutnya. Full stop. Itu.